Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Imran Zudin bin Jamaluddin. Uh, nombor kad metrik saya adalah 10DTK25F1021. Hari ini saya akan menerangkan kronologi peristiwa 13 Mei 1969 berserta dua faktor tercetusnya peristiwa tersebut di tanah Melayu. Sebelum 13 Mei 1969, Tegangan politik antara kaum pilihan raya umum ketiga diadakan pada 10 Mei 1969. Parti perikatan yang terdiri daripada AMNO, MCA dan MIC mengalami kemerosotan teruk terutama di kawasan bandar. Parti berkembang seperti DAP dan gerakan menang banyak kerusi terutamanya di Selangor dan Pulau Pinang. Kemenangan besar anti parti pengembangan ini mencetuskan perasaan tidak puas hati dan provokatif antara kaum terutamanya antara orang Melayu dan Cina. 11 hingga 12 Mei 1969, perarakan kemenangan dan ketetangan kemuncak penyokong parti pengembangan mengadakan perarakan kemenangan di Kuala Lumpur dalam perarakan tersebut Slogan kata-kata yang berunsur perkawaman Dilontarkan <tuh> Yang bersih Yang menyinggung perasaan orang Melayu Suasana menjadi tegang Dan berlaku perkawaman Berlaku pergabungan kecil antara penyokong parti Yang berbeza kaum 13 Mei, rusuhan bermula pada hari tersebut orang-orang Melayu di Kampung Baru Kuala Lumpur mengadakan perarakan balas untuk menunjukkan kekuatan mereka. Perarakan itu bertukar menjadi rusuhan besar-besaran antara kaum Melayu dan Cina. Rumah, kedai dan kenderaan dibakar dan ramai terkorban dan cedera. Darurat diisytiharkan oleh kerajaan dan Majlis Gerakan Melis-Negara. Dan Majlis Gerakan Negara, Megran, ditubuhkan untuk memulihkan keamanan. Selepas 13 Mei pemulihan dan kesan. Parlimen digantung buat setara waktu. Megaran di bawah pimpinan Tuan Abdul Razak mengambil hali pentadbiran dan dasar-dasar baru diperkenalkan untuk memulihkan hubungan antara kaum seperti dasar ekonomi baru di EB pada tahun 1971 dan rukun negara bagi mengukur perbaduan nasional. Kemudian saya akan bincangkan tentang dua faktor tercetusnya peristiwa 13 Mei 1969. Yang pertama adalah ketidakseimbangan sosioekonomi antara kaum Dan provokasi politik dalam perkawaman selepas pilihan raya 1999 Untuk yang pertama, ketidakseimbangan sosioekonomi antara kaum Ialah orang Melayu ketika itu kebanyakannya tinggal di luar bandar Dan terlibat dalam sektor pertanian dan, dan pendapatan rendah Kaum Cina pula banyak menguasai ekonomi bandar dan perdagangan Jurau ekonomi yang ketara ini menimbulkan rasa tidak puas hati dan iri rasa antara kaum. Untuk yang kedua, provokasi politik dan perkawaman selepas berhaya 1969, kemenangan besar parti berbangkang yang didominasi kaum Cina telah menimbulkan perasaan yang terancam dalam kalangan orang Melayu. Perarakan kemenangan yang kata-kata menghit dengan kata-kata menghina dan berasa perkawaman mencetuskan kemarahan kaum lain. Keadaan ini menjadi pencetus langsung kepada perusahaan berdarah pada 13 Mei Secara kesimpulannya daripada saya Peristiwa 13 Mei merupakan tragedi hitam dalam sejarah Malaysia dan berpunca daripada ketidakseimbangan ekonomi dan provokasi politik berkauman Namun, ia juga menjadi titik tolak kepada pembentukan dasar-dasar penting untuk memupuk perpaduan dan keadilan sosial di negara ini Itu sahaja daripada saya Nama saya Muhammad e. Ibrahim Ibrahim dan saya akan serahkan kepada kawan saya Terima kasih Assalamualaikum seterusnya daripada saya Muhammad Rafi Ruslan yang akan bincangkan tiga kesan terhadap peristiwa 16 Mei 1969 yang berlaku di Tanah Melayu Antaranya penubuhan bajaran dan peristirahan darurat Peristiwa ini menyebabkan huru hara dan kekacauan di beberapa kawasan sehingga mengakibatkan kematian, kecederaan dan kerosakan harta benda Sebagai tindak balas, Kerajaan menubuhkan Majlis Gerakan Negara iaitu Majeran Untuk mengendalikan keadaan darurat Menyenangkan keadaan Dan menghentikan kekacauan dengan cepat Selain itu Tertubuhnya pelaksanaan Dasar Ekonomi Baharu DEB Peristiwa 13 Mei menunjukkan wujudnya ketidakseimbangan ekonomi antara kaum Terutama jurang ekonomi antara Melayu dan Cina yang menjadi salah satu faktor ketegangan eh, yang menjadi salah satu faktor ketegangan DEB dikenalkan pada tahun 1971 dengan matlamat membasmi kemiskinan tanpa mengira kaum serta menyusun semula masyarakat agar identiti kaum tidak lagi dikaitkan dengan sektor ekonomi tertentu. Dan akhir sekali penubuhan rukun negara. Peristiwa ini menjadikan menjadikan titik penting yang menegaskan perlunya perpaduan kaum, kestabilan negara dan kestabilan negara. Oleh itu, rukun negara diisytiharkan sebagai ideologi kebangsaan untuk membentuk identiti bersama rakyat Malaysia dan mengukuhkan perpaduan nasional. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Nama saya Muhammad Iman Ibn Muhammad Rizal Dan saya akan sambung poin seterusnya Iaitu tiga langkah untuk menangani isu perpecahan kaum di Malaysia Kita dapat tahu di Malaysia isu perpecahan kaum kadang-kadang masih lagi wujud Dan kalau tidak ditangani ia boleh menggugat keharmonian negara kita Sebab itu kita semua perlu memainkan peranan Dekatkan perpaduan di dalam Langkah yang pertama Yang boleh diambil iaitu Melalui pendidikan perpaduan Institusi pendidikan Perlulah menekankan Nilai hormat, toleransi Dan kerjasama Sejak kecil seperti Program RIMAC Sukan antara sekolah-sekolah Dan aktiviti kongkur kelem Campuran Membantu pelajar Dari pelbagai kaum untuk bergaul bersama-sama, belajar bersama-sama dan memahami budaya masing-masing. Apabila kita mula dari sekolah, kita sedang membina generasi yang lebih terbuka dan bersatu padu antara kaum dan kaum yang lain. Isu ataupun langkah yang kedua yang mampu kita lakukan ialah melalui media ataupun social media. Kadang-kadang isu perkawaman bermula daripada maklumat masalah atau provokasi di media sosial. Jadi, media ataupun content creator perlulah menyebarkan mesej-mesej yang positif dan bukan mesej yang membentuk yang berbentuk kebencian. Sebagai contoh, para-para influencer ataupun content creator boleh melakukan video dengan hashtag kempen #kita Malaysia. Dan selain daripada itu, kita melalui media boleh melakukan tindakan undang-undang terhadap mereka yang mengutarakan ucapan kebencian yang akan menyebabkan berlaku perpecahan antara kaum. Ish, langkah yang tak air yang boleh saya galakkan ialah menggalakkan aktiviti komuniti bila masyarakat berjumpa bekerjasama dan berbual salah faham boleh hilang sebagai contoh rumah terbuka di Fitri tahap baru Cina di Bali, sambutan hari biasa dan juga kota royong kampung sebagai contohnya mampu membantu menyatukan rakyat tanpa mengira bangsa benda yang benda mudah sebeginilah akan menyebabkan kurangnya berlaku perpecahan kaum dan juga budaya, mis, budaya antara kaum akan lebih erat dan dan akan lebih erat dan bahagia. Akhir sekali, perpaduan bukanlah tugas kerajaan, bukanlah tanggungjawab kerajaan, bukanlah tanggungjawab kerajaan sahaja. Tetapi tapi sebagai rakyat kita perlulah menghormati antara satu sama lain, meraikan perbezaan dan mengutamakan keamanan. Malaysia adalah sebuah negara yang merdeka dan kita perlu dalam bersama-sama membina generasi yang akan ke hadapan. Isu kedua yang saya sentuhkan ialah tentang keadilan sosial dan ekonomi perlu diberi perhatian. Seperti yang kita tahu, uh, pada ke, uh, pada ketika 13 Mei 1969, ia melakukannya ketidakseimbangan ekonomi di antara di antara di antara kaum-kaum seperti kaum Cina berada di dalam bandar dan justeru mereka mempunyai pendapatan yang lebih tinggi berbanding uh, kaum Melayu yang ber yang berada di luar bandar dan bekerja sebagai petani. Justeru, dengan mewujudkan dengan merapatkan jurang ekonomi tersebut, kita juga dapat uh, kita juga dapat meningkatkan ekonomi negara pada masa yang sama kita tidak meninggalkan uh, kaum lain berada yang menjadi terpinggir disebabkan oleh ketidakseimbangan ekonomi oleh itu masyarakat dan pihak kerajaan perlu berganding bahu dan mewujudkan dan perlu bersama-sama dalam menyertai dan mewujudkan sebuah pasukan yang dapat sebuah pasukan ataupun agensi yang dapat menjaga dan menjamin menjamin ekonomi negara selain pada itu kerajaan juga telah mewujudkan sebuah sebuah pendirian sendiri iaitu DEB rasa ekonomi baru yang bertujuan untuk uh, mengurangkan jurang ekonomi di antara kaum dan masyarakat yang lain dan nombor tiga ialah tentang perpaduan nasional yang kita harus dipupuk antara kaum dan bangsa yang lain uh, perpaduan nasional ni dia bertujuan untuk mengekalkan keamanan dan kestabilan negara. Anda mungkin tertanya-tanya, bagaimanakah ia dapat uh, melakukan langkah-langkah tersebut? Antara salah satunya ialah uh, kita dapat memat, uh, kita dapat membuat pegangan tentang rukun negara. Seperti yang seperti mana yang kita tahu, pegang, uh, rukun negara mempunyai lima lima ciri aspek yang penting yang perlu yang perlu dipegang oleh semua rakyat warga negara Malaysia dan kita harus uh, memahami dan mentaati arahan tersebut selain pada itu kita perlu mendidik para mendidik pada generasi-generasi muda tentang ingat cinta terhadap negara semangat tersebut dapat menjadi satu pedoman pada mereka pada suatu ketika nanti dan ia dapat mengelakkan daripada berlakunya peperangan di masa hadapan Justru dengan uh, ketiga-tiga uh, aspek yang saya menyatakan, uh, merupakan aspek yang perlu diterapkan oleh pihak kerajaan dan, dan rakyat-rakyat sekeliling. Sekianlah. Terima kasih.